Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia PBSMM melancarkan tabung amal Sulawesi sebagai usaha memungut dana bagi membantu mangsa gempa bumi dan tsunami di Sulawesi Tengah. Pengerusinya Tan Sri Tunku Puteri Intan Safina Sultan Abdul Halim Muazzam Shah berkata, sumbangan dibuka kepada orang ramai dan badan korporat dengan sasaran kutipan sebanyak RM2 juta. Ujar Tengku Puteri Intan Safina, sumbangan itu akan disalur bagi membantu usaha menyediakan bekalan air bersih, sanitasi dan aspek kebersihan diri dalam kalangan penduduk terjejas. Sumbangan ini kita harap dapat diberikan secara lebih berkesan melalui either Palang Merah Indonesia Insaf ataupun kita akan buatkan satu projek yang mereka perlukan satu projek seperti kesihatan ataupun water sanitation ataupun shelter yang boleh kita jadi penganjur. Setiap sumbangan boleh dibuat menerusi akaun Maybank 5144-2210-2657 di atas nama Malaysian Red Crescent Society International Relief Fund Sulawesi. PBSMM telah menghantar 2 pegawainya ke Sulawesi bagi meninjau keadaan semasa bagi memudahkan urusan agihan bantuan dan pasukan petugas bagi menyelaras segala bantuan.